Sejumlah 98 petugas media tempatan dan juga antarabangsa telah mula menerima vaksin pada Rabu. Selaras seperti yang dimaklumkan sebelum ini, Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin berkata angka itu dijangka meningkat minggu depan apabila golongan itu telah mula mendapatkan janji temu. Kita juga hari ini telah memulakan vaksinasi untuk golongan petugas media seperti mana yang telah dijanjikan. Di mana pada hari ini 98 pengamal media daripada agensi media tempatan dan antarabangsa telah mula menerima vaksinasi mereka di Dewan Seroja Putrajaya. Pada masa seminggu yang akan datang, lebih ramai lagi pengamal media di seluruh negara akan mendapat tarikh janji temu bagi vaksinasi COVID-19 mereka.